Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang. Saya Razia Ahmad dan anda sedang menonton Sarawak Decides edisi jam 1 tengah hari. Sarawak Decides akan membawakan kepada anda liputan komprehensif dan juga analisis teliti mengenai situasi pilihan raya ke-12 negeri Sarawak yang kini kian menghampiri penyelesaiannya pada hari pengundian dalam masa 2 hari lagi, iaitu pada Sabtu 18 Disember. Dan selepas itu Sarawak akan menyaksikan mandat diberi kepada kerajaan baharu untuk memimpin negeri Sarawak untuk 5 tahun akan datang. Di Sarawak Decides kami juga akan membincangkan perkara-perkara yang dekat di hati rakyat Sarawak, dan topik perbincangan kita hari ini adalah salah satu janji yang diterapkan dalam manifesto gabungan Parti Sarawak GPS untuk pilihan raya ke-12 negeri Sarawak, iaitu meningkatkan pendapatan dan sumber hasil negeri. Dan bersama dengan kita di dalam studio untuk membincangkan perkara ini adalah pensyarah kanan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi di Universiti Teknologi Mara UiTM Sarawak, Profesor Madya Dr. Kuldeep Singh. Doktor, terima kasih kerana sudi datang ke studio TVS hari ini dan meluangkan masa bersama kita hari ini. Baik doktor, kita teruskan sahaja dengan perbincangan kita pada jam ini. Dalam usaha untuk meningkatkan pendapatan dan sumber hasil negeri, Kerajaan Sarawak telah melaksanakan cukai jualan ke atas produk petroleum. Petronas dan anak syarikatnya telah menyelesaikan pembayaran SST bernilai lebih 2.9 bilion ringgit bagi produk petroleum untuk tahun 2019. Sejak cukai jualan dikenakan terhadap produk petroleum pada 2019, negeri telah memperoleh hasil tambahan kira-kira 6.8 bilion ringgit yang disalurkan kembali untuk manfaat rakyat. Jadi soalan saya kepada doktor adalah bagaimana rakyat menerima manfaat daripada usaha ini secara langsung dan secara tidak langsung, doktor? Okay, this is the cukai jualan that they get from the Petronas or from petroleum is a good idea, because this money can be used to help especially the B40, M40, those who have financial problem because of pandemic. They can be helped, and because of this financial help, they will increase their standard of living, and this will have a direct impact on their standard of living and cost of living. Another way this money can be used from this cukai jualan ini is from to help the small medium enterprises. They are more than 50 or 60% of the small medium enterprises are affected by pandemic and they have financial problem. So with this money, the government can give them a loan or subsidy or whatever to improve their business. This also can have a direct impact on them. Another indirect effect is when you use this money to finance the project, kerana government got a lot of program pembangunan yang untuk to improve the standard living in the rural area, buat jalan raya and pelabuhan and so on, and membekalkan elektrik pada luar bandar. All these things can be helped through this money, and project-project utama also can use this money to be implemented. So in the end, who going to benefit? The people of Sarawak going to benefit from this extra money. I think RM 6.8 billion. A lot of money can help the people in Sarawak. Dan this money can also help Sarawak to become a high income state by 2030. This is the aspiration that the GPS government has for Sarawak. Pada masa ini, struktur ekonomi Sarawak disumbangkan oleh 3 sektor utama, iaitu sektor perkhidmatan sebanyak 35.8%, diikuti oleh sektor pembuatan dan sektor pelombongan dan pengkuarian yang masing-masing menyumbang 26.9% dan 21.7%. Dan selain itu, sebanyak 12.1% disumbangkan oleh sektor pertanian dan 3.3% daripada sektor pembinaan. Jadi pada pandangan doktor, jika Sarawak ingin mencapai misi menjadi negeri maju berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030, adakah ia memerlukan perubahan dari segi komposisi hasil pendapatan negeri, dan jika ya doktor, dalam bentuk apakah kita boleh melihat perubahan itu berlaku dalam masa akan datang? Yeah, I think so. If we want to change the economy by the year 2030, we want to increase our gross domestic product to, I think now it's 138 billion
to 280 billion by the year 2030. So we need to restructure the economy. So normally, I think in the COVID-19 Development Plan 2030, they want to put emphasis on also manufacturing. Manufacturing will be there. They want to improve the manufacturing. And another thing that can be improved is tourism. They want to emphasize more on tourism. We got this eco-tourism, education tourism, medical tourism. All these things can be used to restructure the economy. Another thing I think they want to do is agriculture. Agriculture in the rural area, they guna teknik yang traditional. We have to modernize the technique. So digital technology, or modernize the tech. We do what they call smart farming, commercial farming. All these are new methods that can improve the productivity and efficiency of the farmer. I think Sarawak also want to become self-sufficient in food production, rice and so on. So actually, engine of growth. Agriculture can be a very big engine of growth. We can also export our products to maybe to China. Now we are exporting also to Singapore and maybe to other countries in the world. They set up one station called the Singapore status or what to export the product of Sarawak. Menurut dokumen strategi pembangunan pasca COVID-19, Dr. PCDS 2030, sektor-sektor yang akan menjadi penyumbang utama kepada pendapatan negeri Sarawak seperti yang Doktor cakap tadi adalah sektor pembuatan, sektor pertanian, pelancongan, pelombongan dan sektor perkhidmatan. Jadi apakah perubahan yang perlu dibuat agar pendapatan yang kita peroleh daripada sektor ini lebih lumayan dan yang dia boleh dikecapi dalam sektor-sektor disenaraikan tadi? Okay, I think if you look at the post-COVID-19 development policy, they got called the 7 enabler untuk enable this structural change. One of them is digital transformation. We have to move to the digital transformation. So one of the things there is we have to improve our connectivity, internet connectivity, internet accessibility. I think government of Sarawak want to increase to 100 Mbps, the internet connection. And also in the rural area also, not only in town area, but in rural area, they want rural connection by internet. And that is one of the things. Another one, they want to improve the talent and skill of the people. So they mostly concentrate on TVET. TVET very important for the new economy. So they have all these PPKS, all these ICATs and all that to help develop what they call the TVET, technical and vocational education. And also one more thing they're going to do is improve the STEM education, also very important. So all these things have to be made into a reality, then only we can change our structure of the economy and so on. Baik, terima kasih Doktor atas penjelasan itu. Kami di Sarawak Science juga akan membawakan kepada anda kapsul-kapsul kawasan Dewan Undangan Negeri yang bakal bertanding yang akan ditandingi dalam pilihan raya ke-12 negeri Sarawak kelak, dan sekali ini kita akan menyaksikan kapsul Dun Nangka. Tetapi sebelum kita memulakan video ini, saya ingin memperingatkan kepada penonton bahawa episod ini telah dirakam sebelum pembubaran Dewan Undangan Negeri, dan dengan itu mari kita saksikan kapsul Dun Nangka. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syira Abang Mansur dalam Sarawak Decides, sebuah rancangan yang memperkenalkan kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak. Satu episod, satu Dun. Kali ini saya akan memperkenalkan kepada anda Dun di bawah Parlimen P212 Sibu, iaitu Dun N55 Nangka. Yang mewakili Barisan Nasional berjaya menentang calon Norisha Muhammad Ali mewakili Parti Keadilan Rakyat PKR pada PRN 10 2011. Manakala PRN 11 pula menyaksikan sekali lagi kemenangan Anwar Rapai dalam pertembungan 3 penjuru di antara calon star iaitu Tiong Ing Tung yang hilang deposit dan calon mewakili Parti Keadilan Rakyat PKR iaitu Abdul Rafidin bin Majidi.
ada menjanjikan untuk membawa satu animasi berwarna-warni untuk tetapan anda di Sarawak Decides. Okey, bawa masuk jap tim. Seperti namanya, Pelangi Food Kiosk ini mempunyai 17 kios berwarna-warni seperti pelangi yang masing-masing menjual pelbagai jenis juadah makanan seperti bubur pedas, nasi lemak, nasi kerabu dan banyak lagi. Selain itu, kios bernilai RM242,000 ini juga berkonsep moden dan mesra pengguna dibekalkan dengan elektrik dan air untuk memudahkan para peniaga menjalankan aktiviti perniagaan dengan lebih selesa. Konsep penampilan kios yang berwarna-warni ini juga membantu meningkatkan pendapatan mereka. Siap dibina pada 2020 namun masih lagi merupakan tarikan terbaru untuk penduduk setempat yang berjaya menarik kunjungan pelancong di luar kawasan Sibu. Selain itu, lebih awal lagi pembinaannya daripada Pelangi Food Kiosk yang juga menjual pelbagai juadah makanan adalah Bandung Walk Sibu. Bandung Walk Sibu ini merupakan projek penaik tarafan 3 fasa Medan Selera Bandung yang bermula sejak tahun 2016 menjadikan Bandung Walk ini medan selera terbesar di Sibu. Lebih 20 gerai jualan makanan dan cenderahati ada di sini dengan setiap gerai mempunyai sijil halal daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Ini adalah sebagai usaha untuk menjadikan kawasan ini pusat makanan halal di Sibu. Dua tempat ini, Bandung Walk dan Pelangi Food Kiosk adalah antara dua tempat wajib pergi apabila anda berkunjung ke Sibu. Selain daripada kemeriahan pelbagai jenis juadah makanan, di Dun Nangka juga kini meriah dengan pembangunan pelbagai projek untuk manfaat rakyat. Antara projek besar yang sedang dilaksanakan ketika ini adalah projek Rumah Spektra Permata RSP Kemuyang ataupun Rumah Mampu Milik. Sebanyak 86 unit rumah mampu milik dibina untuk kawasan Kemuyang. Pembinaan projek Rumah Spektra Permata RSP Kemuyang ini merupakan antara 2,500 unit rumah mampu milik yang diumumkan oleh Kerajaan Negeri pada tahun 2019 yang lepas bagi membantu kumpulan berpendapatan rendah B40 dan kumpulan berpendapatan sederhana M40 untuk memiliki kediaman sendiri. Dan untuk pengetahuan anda, harga sebuah rumah ini ialah antara RM90,000 hingga RM160,000 melibatkan keluarga dari Kampung Datu, Kampung Hilir, Kampung Nyabur dan Kampung Bandung. Selain itu, tambah merancakkan lagi pembangunan di Sibu ialah projek pembangunan Pusat Inovasi Belia Sibu berjumlah RM10 juta. Kalau pelajar sekolah menengah di China dah mula belajar menggunakan robot, pelajar di Sarawak pun tak mustahil dapat lakukan perkara yang sama. Inilah tujuan pembinaan Pusat Inovasi Belia Sibu ini, iaitu mendorong inovasi golongan muda dan memperkasakan lagi kemahiran yang mereka miliki. Pusat Inovasi Belia Sibu di bawah Jawatan Kuasa Pembaharuan Bandar Sibu ini dibangunkan di Pusat Pameran dan Perdagangan Sibu. Baiklah, banyak perkembangan di Dun Nangka yang dapat kita lihat sekarang ini yang banyak memberi manfaat kepada penduduk setempat. Banyak juga yang kami tak sempat nak kongsikan semuanya dalam hanya 15 minit kita bersiaran. Tapi tak mengapa, perkembangan akan kami bawakan kepada anda setiap masa. Jadi teruskan menonton TVS saluran 122 sehingga berjumpa lagi di episod seterusnya. Saya Syirah Abang Mansur untuk Sarawak Decides. Baik, itulah dia sedikit paparan mengenai kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Nangka yang dibawakan oleh pengacara Syirah Abang Mansur. Kita akan berehat seketika tetapi jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Sarawak Decides. Masih lagi bersama pensyarah kanan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi di Universiti Teknologi Mara UiTM Sarawak, Profesor Madya Dr. Kuldeep Singh untuk mengupas salah satu elemen dalam manifesto GPS untuk PRN 12 Sarawak, iaitu meningkatkan pendapatan dan sumber hasil Sarawak. Baik doktor, kita teruskan sahaja ya dengan perbincangan kita. Sebentar tadi kita ada berbincang mengenai dokumen strategi pembangunan pasca COVID-19 2030, PCDS 2030, di mana sektor-sektor yang dijangka akan menjadi penyumbang utama kepada pendapatan negeri Sarawak adalah sektor pembuatan, sektor pertanian, pelancongan, pelombongan dan juga sektor perkhidmatan. Menurut dokumen itu juga, sektor-sektor tersebut akan dipacu oleh beberapa enabler atau pemboleh daya, antaranya transformasi digital yang kini Sarawak sudah pun menghala ke arah transformasi digital itu ya.
Dokumen itu juga meneraikan inovasi pendidikan dan modal insan, infrastruktur asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui sebagai enabler untuk memacu sektor-sektor penyumbang ekonomi. Dan sudah pasti di Sarawak pelbagai benda sedang giat diusahakan oleh kerajaan negeri untuk meningkatkan atau membangunkan enabler ini. Jadi pada pandangan Dr. Kudip, apakah penambahbaikan yang perlu kita buat untuk enabler-enabler yang disebut tadi? Okay, I think I will take one of the enabler, renewable energy. Okay. So Sarawak government, they want to emphasize this renewable energy. I think they say by 2030 we will have 60% of the energy we will be using will be renewable energy. So this renewable energy is normally about we use hydroelectric power, or we use solar power, or we use hydrogen power. So one of the way the government want to implement this is by having more electric vehicle. I think in Kuching we can see a number of buses. They are going to hydrogen bus yang can control the CO emission. So we keep the environment very clean. We have sustainable transportation and so on. Another one is solar energy. We also want to implement solar energy. We want maybe some of the buildings or what to use solar energy so that we can maintain our sustainable environment also. So this as and hydroelectric power, we have this mini hydroelectric project so that we can produce more power through hydroelectric power. And all this is because the Sarawak government is more to clean energy, the clean environment, sustainable development, and so on. So I think through this one, another one I'm talking about is the digital transformation. And digital transformation, the Sarawak government has set up like digital academy where people can train about digital. And another thing is digital content creation. We need to create content for the digital economy. Because Sarawak government have a blueprint on digital economy. So we need to create a lot of content of digital. And Sarawak government has set up a center called the ICT Center or Data Center where we collect all these startup and so on to set up the businesses online and all that. I think they want to create thousands of startup, of this project, innovation project and so on. So and then we also create some hub, biotechnology hub, industrial hub, all these are created to maintain, to sustain the digital economy and digitalization of the Sarawak. Tadi doktor ada menyentuh sedikit mengenai renewable energy. Sarawak kaya sebenarnya dengan sumber semula jadinya. Selain arang batu tradisional dan stesen janakuasa menggunakan LNG, terdapat empangan hidroelektrik seperti batang air, bakun, murum dan baleh yang menjana elektrik sehingga Sarawak boleh mengeksport tenaga elektrik yang lebih ke Sabah dan juga Kalimantan Barat, Indonesia. Sarawak juga optimis menjadi negeri pertama mengeksport hidrogen seperti yang doktor cakap tadi ke pasaran global dengan sebuah negara luar sudah menunjukkan minat untuk membeli hidrogen kita. Jadi bagi doktor, apakah potensi pengeksportan kuasa tenaga seperti elektrik, hidrogen dan sebagainya, doktor? Yeah, I believe that in the future this tenaga or energy very important. Everybody need energy because of the economic activity, and to sustain the economic activity we need a lot of energy. So Sarawak has this potential it can export. I think they have put the undersea cable maybe to Indonesia, Singapore, mana-mana. So we can export the tenaga, is what they call this, energy to other countries. And Sarawak got a lot of dams and so on, solar power and all that. We have more energy that we can use for ourselves. We can export, so we can get a lot of revenue from this. So this is a good market for the future of energy. I believe so lah. Yeah. Thank you, doktor. Baik, sebelum kita teruskan perbincangan kita seperti tadi, kita akan berlintas langsung dengan rakan setugas kita, Xiao Yan. Xiao Yan, silakan dengan laporan anda. 2 hari lagi adalah hari undi bagi pilihan raya Sarawak yang ke-12. Kita berpeluang menemu ramah dengan pengundi-pengundi di Sibu. Marilah kita mendengar pendapat-pendapat dan harapan-harapan mereka tentang pilihan raya kali ini. Pilihan raya tahun ini, saya daripada Dudong, banyak juga YB-YB yang bakal bertanding. Dari itu saya boleh melihat ada beberapa mungkin akan dipangkas semasa mengundi nanti, kerana saya lihat potensi dia untuk memajukan rakyat-rakyat di Dudong ini mungkin baik untuk masyarakat Dudong.
Selepas itu mungkin dia juga boleh membantu remaja dalam meningkatkan pekerjaan. Mungkin melalui pelbagai jenis mungkin media atau membuka peluang pekerjaan kepada golongan-golongan remaja pada masa kini lah. Pilihan raya kali ini dia jauh berbeza daripada yang sebelum pandemik COVID-19 ni lah. 看谁会做事情咯，如果谁做事情做得不错，我就投谁咯，没有说特地选谁啦，要看啦，看他们做的怎么样咯。最重要是公平啦，对每个人啊、种族啊都是公平咯。最重要是要有做事情啦，不要我们如果投诉了他又不做那个就不好了我们对政府也没有说要求很多嘛，对不对？只要他做好我们都是一样的。觉得他对我们有帮助了然后我们就会投给他啦他们所谓的帮助是你希望是怎样？他们讲的话啦也会实现这样这样我们就对他就比较有信心这样这样有的东西这不是说我也知道他们也是不容易，不能说答应做我们的事情，不是每一样都能够做到，因为不是他一个人能够解决的。我的看法是这样有时候他们真的讲出来的话不能够兑现，也有他们的难处然后不一定不是说他们不要去实现给我的想法是这样如果他们能够做到，他们也是要做吗？哪里会可能跟选民这样讲一下，然后不要做，一定是有他们中间一定有他们的难度嘛所以会了解啦。所以啦，像你你这一次的选举还是出来投票吗？会，反正会反正会，只是说每次投票也是也会想到底投谁比较好这样。saya sebagai pengundi, saya amat berharaplah agar mana-mana pemimpin yang memimpin nanti akan membuat satu pembaharuan untuk rakyat Sarawak lah. Macam itu. Setakat laporan dari saya Xiao Yan bersama juru kamera Rifan dari Sibu. Kembali ke studio. Baik, terima kasih Xiao Yan untuk laporan. Dia membawa laporan daripada kawasan N52 Dudong Sibu. Baik, kita kembali kepada sesi perbincangan kita bersama dengan Dr. Kuldeep Singh. Doktor, jika sesuatu negara maupun negeri telah mencapai status maju berpendapatan tinggi, bagaimana pula income per capita ataupun wealth distribution ataupun pengagihan kekayaan akan berubah? Secara khususnya jika Sarawak berjaya menjadi negeri maju berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030, bagaimana kita melihat perubahan income per capita dan wealth distribution untuk rakyat Sarawak, Doktor? Okay, according to the post-COVID-19 development policy, they want to increase the per capita income of the Sarawakian from 2019 is RM 5,444. From in the year 2030, they're going to increase to 15,000. So that is possible. After 10 years, it's possible. But and one more thing, this 15,000 will be equally macam everybody included in the distribution. There will be less people who are less income and so that. So important is equal distribution or equity in distribution. Not some people more income, some people less. So I think it's possible to achieve that thing, fairness in the distribution of income. If you see the Sarawak government, they ada itu inclusive, meaning inclusive means it includes everybody. Everybody will benefit from the increase in the income. And I think if they follow this policy of post-COVID-19, I think the project that by 2030 we will be able to achieve 15,000 RM15,000 per capita income for each individual. Baik, Doktor, terima kasih. Sebelum kita mengakhiri diskusi kita pada jam ini, saya ingin tahu pandangan Doktor mengenai trajektori Sarawak pada ketika ini. Adakah Doktor berpendapat bahawa kita on track to become a high income state by 2030 atau mungkin lebih awal lagi, atau mungkin adakah kita memerlukan lebih masa ataupun dan usaha untuk mencapai tahap itu, Doktor? Yeah, I think so. If I look at the post-COVID-19 policy, development policy 2030, it's very comprehensive and it cover all the sectors, all the enabler is there.
So I think we can achieve it, even maybe earlier also, but we have to be sure that nothing other unforeseen circumstances happen. Like now, suddenly pandemic happen. We don't know in 10 years time whatever. But if everything, if okay, nothing happen, nothing such drastic happen, I think we are online to achieve. I see the thing is very good. Only thing is I hope it will be implemented according to what is stated in the document. So the implementation have to be very follow the document. And I think if we follow the document 100%, so I believe we can achieve the high income society by 2030 or maybe earlier, we don't know, I mean maybe earlier. But you see, we have to have, they call it continuity, because this policy is two part. First 5 years and another 5 years. So meaning to say we have to have some continuity in the policy, only then we can keep another 5 years and continue. So important is continuity, very important in the policy. Dan untuk ada continuity itu kita perlukan kerajaan yang stabil ya, seperti yang kita pernah ada sebelum ini. Baik Doktor, terima kasih atas perkongsian mengenai topik perbincangan kita hari ini, iaitu meningkatkan pendapatan dan sumber hasil Sarawak yang terterap sebagai salah satu janji dalam manifesto gabungan Parti Sarawak untuk pilihan raya ke-12 negeri Sarawak. Doktor, terima kasih sekali lagi kerana sudi datang ke studio TVS dan meluangkan masa bersama kami di Sarawak Sites. Itulah dia pensyarah kanan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi di Universiti Teknologi Mara UiTM Sarawak, Profesor Madya Dr. Kuldeep Singh. Sekian itu sahaja Sarawak Sites buat jam ini. Kita akan kembali bersiar jam 2 petang. Sarawakku sayang, jaga Sarawak, into Sarawak, #Sarawak Sites. Saya Razia Ahmad, salam sejahtera dan salam hormat.